Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apabila tibanya hari raya Idul Adha, Allah Subhanahu wa taala menggalakkan kita untuk memperbanyakkan takbir mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Khusus pada hari raya Idul Adha terdapat dua bahagian takbir. Yang pertama dikenali sebagai takbir mursal atau mutlak, yang merujuk kepada takbir yang tidak diikatkan dengan waktu solat fardu. Bermakna ia boleh dilakukan pada mana-mana waktu, tempat dan keadaan. Dan ia bermula sebaik sahaja terbenamnya matahari pada malam hari raya Idul Adha sehinggalah pada keesokan hari apabila imam mengangkatkan takbiratul ihram untuk melakukan solat sunat Idul Adha. Dan yang kedua iaitu takbir muqayyad, yang merujuk kepada takbir yang diikat dengan waktu solat fardu. Dan ia bermula daripada 9 Zulhijjah, sebaik saja selesai solat subuh. Dan ia berakhir hari tashrik yang terakhir pada 13 Zulhijjah pada waktu asar. Maka para penonton sekalian, marilah sama-sama kita memperbanyakkan takbir. Moga-moga Allah SWT memberikan ganjaran serta mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر. لا إله إلا الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله
أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.